Aktiviti selam scuba termasuk di kawasan Zon Merah di Sabah dibenarkan semula selaras kelonggaran aktiviti rekreasi dalam Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di negeri itu. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Masidi Majnun berkata kelonggaran itu diberi selepas Majlis Keselamatan Negara MKN bersetuju dengan cadangan kerajaan negeri itu untuk membenarkan semula aktiviti berkenaan. Bagaimanapun, kebenaran itu terhad kepada penyelam sedia ada di daerah yang ada aktiviti menyelam dan rentas daerah masih tidak dibenarkan. Menurut Dato' Masidi, aktiviti menyelam dibenarkan kerana ia dikategorikan sebagai aktiviti sukan dan rekreasi yang tidak bersentuhan fizikal. Jelasnya, aktiviti menyelam boleh dilaksanakan dengan syarat bot yang membawa penyelam ke lokasi tidak melebihi 30% daripada muatan bot bagi pematuhan penjarakan fizikal. Prosedur operasi standard SOP khusus bagi aktiviti menyelam akan dikeluarkan oleh Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah.